Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersabda Qaulun ma wa maghfiratun min sadaqatin yatba'uha adha. Wallahu ghaniyyun halim. Tengok. Kata-kata yang baik dan kemaafan itu lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan menyakitkan hati penerima. So if you cannot hold yourself, it's better for you to give good words for even to apologize eh, sorry the, to to forgive the person Itu lebih baik itu pun sedekah juga ada orang kadang-kadang kan -kadang -kadang minta sedekah kan kita nampak kadang-kadang benda ni dia dahlah kadang bagi tapi bagi dengan azab betul ah ni kan itu azab itu lebih baik mungkin pada ketika itu dia just kata saya doakan makcik apa dipermudahkan urusan itu lebih baik itu qaulul ma'ruf berbanding awak lagi semalam datang minta lagi contoh-contoh ialah kan, uh, memang pun banyak skamer Tapi nak kata semua skamer pun tak boleh Lah lah kita tak sedekah langsung kalau kita kata semua skamer Itu pun permainan syaitan juga Susah hmm. nak percaya susah orang minta sedekah sekarang ni Lah lah tak sedekah langsung Itu syaitan's game, be very careful of that hmm. Kalau awak tak percaya orang yang datang ke awak Masalah ada awak tak mencari orang If you do not believe people coming to you Then you should find people who needs it That's why later Allah cakap pasal benda tu pula uh, You have to actively seek out these people So you cannot hide behind this alasan of banyak skema Ustaz saya dah, saya jarang sedekah Ustaz sekarang banyak skema ini bukan alasan yang boleh dipakai sebab you have to actively seek them out those who are in really need jadi kalau kalau tak boleh tahan diri daripada menyakitkan hati orang lebih baik cakap yang baik-baik saja dan tak bagi pun tak apa sebab Allah kata apa khair cakap benda baik dan memaafkan itu lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan menyakitkan hati orang pernah nampak orang sedekah tu campak kat lantai. Kan? Saya tak tahu. Saya pernah tengok satu video tapi saya tak tahu lah autentik tak video tersebut. Tapi saya terbayang orang yang mutik duit tu. <laughs> saya mungkin rasa dia rasa tak berbaloi lah. Sebab maruah dia tu macam hilang pada ketika itu. Kan? Aku dapat duit ni tapi aku dihina sebegitu rupa sekali. Kan? So, so Allah kata macam ni. Kalau diiringi dengan agar, maka lebih baik berkata baik atau beri kemaafan. Bukan dalam semua keadaan bersedekah itu lebih baik. Khususnya apabila tidak mampu tahan diri daripada agar. Sebab so, bila awak bagi, lepas tu awak bagi adha sekali, orang tak ingat apa barian awak tu. <laughs> atau dia become neutralized. Dan dendam di hati orang tu lebih besar. Sebab orang akan anggap awak menggunakan sedekah tu untuk menyerang. The sedekah itself is being used to pierce your heart. Betul tak? Lah, betul tak lah, awak boleh guna sedekah untuk menghina orang? Kalau tak bagi, awak tak hina dia. Tapi dengan pemberian tu, awak boleh hina orang. So, dal, bukan dalam semua keadaan memberi tu lebih baik. Khususnya kalau awak tak boleh kawal diri daripada melakukan. Allah. Allah tekankan lagi. Nampak ni? Ni sebelum awak cerita pasal riba ni, Allah tengah prepare us. He is preparing us to understand this matter. So, if you do not read these verses that came before, and suddenly you read the verse on riba, you will never be able to understand it. You takkan faham kenapa. Allah mengumumkan perang kepada riba. You have to read these verses that came before. Wahai orang beriman, lagi sekali Allah kata, jangan batalkan sedekahmu dengan mengungkit atau menyakiti. Seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana riak dan tidak beriman kepada Allah serta hari akhir. Ini tanda riak kita dan kurang iman kita kepada Allah adalah kita uh, apa, mengungkit dan juga menyakiti. Perumpamaannya seperti batu licin yang di atasnya tanah lalu ditimpa hujan lebat. Bayangkan pebble, dekat atas dia ada tanah sikit. Hujan kalau lebat turun habis. Bersih terus. Semua pahala awak tu akan hilang macam tu. Hmm. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada kaum yang kafir. So, di sini Allah buat perkaitan jelas antara alman dan adha dengan riak dan ketidakikhlasan. Ayat seterusnya. Dan orang yang menafkalkan hartanya demi keridaan Allah. Watafbita min anfusim. Statement pertama tu orang baca boleh faham. Tapi statement kedua ni. Watafbita min anfusim. Perumpamaan orang yang menginfakkan harta mereka mengharapkan rida Allah. Watafbita min anfusim. Tasbih Termin Al-Fusi ni very interesting statement. Bila saya buka tafsir-tafsir ni, berbeza-beza, tapi saya punya hati cenderung mengatakan, lepas saya tengok tafsir-tafsir yang -tafsir berbeza ni, maksud dia adalah, Tasbih Termin min fusi ni adalah orang yang bersedekah, mengharap karyatah Allah dalam masa yang sama, dia nak bukti bahawa dia jujur dengan Allah. Sebab Nabi kata dalam sebuah hadis, as-sadaqatu burhanun. Sedekah adalah bukti Ulama syarahkan bukti kebenaran iman seseorang. So, ada orang dia sedekah, dia sedekah nak test diri dia. Aku ni sebut beriman-beriman-beriman, ah, lagi give you Lepas tu dia check dia punya state of the heart. Dia risaulah, dia menyesallah, ah, itu ada problem. Ri. Tapi kalau dia dapat terus serah macam tu, beri. Itu tazbitan min anfusim. Dia dapat sabitkan, ni bukti, Alhamdulillah, aku ada iman. Alhamdulillah, I trust in God. Ini tazbitan min anfusim. Pembuktian kepada kejujuran diri mereka. كمثل جنة بربوة أصابها وابل فأتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير Perumpamaan orang seperti itu adalah seperti kebun di dataran yang tinggi. The best, uh, the best, apa, kebun yang dia boleh ada adalah di kawasan yang tinggi, elevated. Kan? Ia disiram hujan lebat lalu menghasilkan buah dua kali ganda. Kerana kesuburan. Ya? Jika tidak hujan lebat pun, hujan renyai-renyai pun memadai. Allah Maha melihat apa yang kamu lakukan. So Allah telah cerita orang-orang yang jiwa-jiwa mereka ini seperti kebun-kebun di atas bukit. Yang begitu subur. Kalau dapat hujan lebat, dua kali ganda penghasilan dia. Tapi kalau tak ada hujan lebat pun, ada hujan renyai-renyai pun dia tetap menghasilkan kebaikan. Ha. Maksud dia dia punya walaupun dia tidak dapat banyak nourishment ataupun rezeki atau apa dia tetap boleh beri kebaikan. Tapi kalau dia dapat rezeki, kalau dia dapat harta yang banyak dia akan bagi dua kali ganda. Nah ini orang-orang yang sedekah kerana Allah dan nak membuktikan keikhlasan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa, ya, luar biasa. Ini Islamik kapitalism in a sense. Ketamakan kita harus di sini sebenarnya. So nak tamak boleh. Tak salah tamak. Tamak di sini. Allah dah bagi jalan ni. Ini nak tamak-tamak di sini. Nak cemburu-cemburu di sini. Nak envy, nak hasad dengki yang halal. Hasad dengki di sini bila awak tengok orang kaya-kaya tapi dia ni tak ada cinta kepada dunia awak nampak dalam hidup dia. Orang macam tu awak boleh hasad kepada dia. Ni hasad yang baik. Dia halal kalau Rasulullah SAW. Antara yang awak boleh hasad juga orang yang berilmu dan mengamalkan ilmu dia. Awak boleh hasad kepada dia. Hasad ni bukan awak jadi benci dia. Hasad dia adalah kalau lah aku ada apa yang dia ada. Benda lain jangan buat macam tu. Sebab benda lain awak buat macam tu awak akan pergi to the next step. Next step dia apa? Kalau lah dia tak ada benda tu. Jadi daripada kalau lah aku pun ada kepada kalau aku tak ada engkau pun tak boleh ada. Ha, dia akan pergi ke situ. Tapi kalau hasad yang baik, jealous-jealous ha, yang baik ni adalah kalau aku ada apa yang dia ada. Dan berhenti di situ. Kalau aku pun dekat dengan Allah macam dia dekat dengan Allah. Kalau lah dia punya khusyuk tu apa pun dapat. dapat ha. Eh dapat apa pada? Dapat pada. Ha, sebab kita nak kebaikan tu. Kita nak dekat dengan Allah. Maksud tu pengharapan doa. Ya, kalau lah aku dapat kecintaan dia kepada Allah. Kita kenalah rasa, takkanlah tak rasa apa. Nampak orang yang jujur dengan Tuhan, takkanlah kita tak nak. Maksudnya kita tak hargai benda tu. Hmm. So itu adalah Envy yang Halal dan berdu, uh, berpahala sebenarnya Sebab dia akan push you To do good things Okay Jadi orang-orang seperti ini Dia banyak harta ke Banyak apa ke Hujan tu lebat ke tak lebat Dia tetap menghasilkan sesuatu Renyai-renyai pun dia tetap menghasilkan sesuatu Lebih uh, macam tu Itu orang beriman Dia akan hasilkan kebaikan Buah dia akan keluar juga Walaupun mungkin tak berganda-ganda Tapi tetap berbuah juga hmm. Hati yang baik dan subur akan menghasilkan kebaikan yang berganda apabila dicurah air yang banyak. Namun dengan air yang sedikit sekalipun dia mampu berikan kebaikan. Maksud dia tak ada ketika lah orang beriman ni tidak buat kebaikan. Tidak ada ketika. Dia tak akan beri, alasan yang bermacam-macam. Oh saya tak ada ni, saya tak ada tu, saya tak akan buat baik. Tak apa, you tak boleh buat ni, you buat baik yang lain. Bermacam-macam peluang, bermacam-macam aspek kebaikan yang kita boleh buat dalam dunia ni. So there is no such thing saya tak boleh buat baik ustaz sebab saya ni orang susah. Saya tak boleh tolong orang sebab saya ni jahil. Saya tak boleh senyum Ustaz, sebab saya ni memang lahir-lahir je muka ketat macam ni. Kan? Itu pun tak boleh. Ada orang nak senyum pun susah. Hai. Lepas tu kata, memang saya whole family muka macam ni Ustaz. Ustaz jangan salah sangka kat saya. I mean people have excuses right? But Allah, Allah boleh bagi lebih banyak excuse. Okay, you tak boleh buat ni, you boleh buat ni, you boleh buat ni, you boleh buat tu, you boleh buat ni. So, we can't give any excuse to Allah SWT. Okay, ayat seterusnya. Ha, ni Allah kasi satu smackdown sikit kepada manusia. Adakah seseorang di antara kamu suka mempunyai kebun korma dan anggur yang mengalir sungai-sungai di bawahnya? Penuh dengan buah. Lalu dia ditimpa tua dan mempunyai anak-anak kecil. Abil Afan juga boleh dijemahkan sebagai anak-anak yang lemah. Lemah ni juga boleh maksud lemah dari kewangan, tubuh, pengaruh, ilmu. Lemah secara umum. You nak ke? Allah tanya macam ni. You nak ke ada duit yang begitu banyak, harta yang begitu banyak. Lepas tu bila you, tu, you tua, you tengok orang yang akan mewarisi you adalah orang-orang yang lemah. Orang-orang yang pemalas, yang tidak ada IQ, yang tidak ada semangat perjuangan. Dan kebun kamu pula terbakar, Allah kata. Fa'asabah yang sarun fihi narun fahtarqat. Maksudnya Allah suruh kita berfikir. Kadang orang kaya ni, ataupun orang yang gila kepada kebendaan ni, saya bukan cakap orang kaya, eh. orang yang gila kebendaan ni, kadang orang miskin pun gila kebendaan juga kan. <tuk> gila kebendaan ni, dia waktu muda dia tak ingat benda ni. Dia, dia neglect keluarga dia, dia neglect anak-anak dia. Company, yang penting is company saya Ustaz. Saya punya company. Tapi anak-anak tumbuh lemah. Bapa mungkin cerdik, bapa mungkin berpendidikan, tapi anak-anak tak dapat meneruskan legasi, tradisi. Anak-anak jadi lemah. Hmm. So, you tak perasan harta yang you penat-penat kumpul tu, you akan pas kepada orang-orang yang maybe akan menjulikan harta tersebut. Macam tu je Allah kata. Macam tu je. Engkau punya 30-40 tahun kegilaan kau mencari kebendaan, anak-anak kau boleh juli Beberapa malam saja. Sebab engkau tidak menyiapkan mereka menjadi orang-orang yang berkualiti. Because so, you're too busy with your dunia. Or you can even, boleh saja berlaku calamity kan? Allah bagi contoh, terbakar. Kebun kau terbakar. Boleh saja berlaku. So what's the point of all that? Allah nak tanya, fikirlah. What makes you think that all these things will be with you forever? Ada kata macam ni, saya, bina empire ni bukan untuk saya saja, tapi untuk generasi yang datang selepas saya. Tapi dia tak invest apa-apa untuk baikkan generasi tu. So itu bukan kenyataan yang jujur. Dia tak melahirkan orang jadi orang bertakwa, beriman. So itu akan membuatkan usaha dia tu sia-sia. Allah Allah ni bagi bagi advice kepada kita. Would you want this to happen to you Allah? Ayaw du ahadukum. Would you love this to happen to you? Dia benda ni berlaku kepada you? So Allah suruh kita apa? Betulkan priority kita balik. Betulkan your priority. Perimangatan bahaya keutamaan hidup yang salah. Sumber kekayaan jika tanpa iman akan jadi sumber kesedihan. Ingat benda ni. Okay. Besar harta awak besarlah sedih awak kalau awak tidak ada iman. Sebab satu hari awak akan meninggalkannya. You will leave it behind. Worse if you see your own children uh, flung it around kan? dan merosakkan perjuangan ini. Zuriat yang kuat itu lebih patut diutamakan. Kita lupa anak-anak kita ni harta sebenarnya. Anak-anak kita. Tapi bina anak-anak ni kadang lebih susah daripada bina company sebenarnya. That's why many people, they neglect their own children but dia focus on their businesses. Zaman sekarang kahwin Kahwin bukan nak. Bila tanya kerja, kerja, kerja. Tapi bukan tak. Kenapa kita tanya? Kenapa nak ada kerja? Kadang orang tak fikir kan? Bila kita tanya dia baru dia terfikir. Kenapa ya aku nak ada kerja? Sebab dia ingat kebahagiaan dia akan datang dari situ. Saya tak tahulah. Saya lihat Islam ni dia ajar kita satu benda. Dia kata, eh, dia ajar kita like having a family is actually a source of happiness. Dengan berkeluarga tu adalah kebahagiaan sebenarnya. Yeah, he comes with these sets of problems, but kebahagiaan dia adalah manis. Hmm. Kita tengokkan orang-orang yang susah, eh? tapi happy je. Eh? Kesengsaraan manis. Manis, manis. Kehidupan dia pun manis. Sebab saya terfikir, apalah yang manusia ni perlu untuk bahagia dalam hidup sebenarnya? What are the requirements? Katalah dia hedonis sekalipun. Hedonis sehedonis pun. Orang susah pun boleh masak sedap. Betul tak? Lah? Kadang lagi sedap dia makanan kau tak? orang susah pun boleh dapat um, sorry to say ini apa uh, apa benda seksual lah kan orang yang susah pun boleh dapat uh, nikmat seksual yang selevel dengan orang-orang yang kaya so, soalan dia adalah you can gain all of this ini nikmat dunia ni hedonis can be attained without a lot of money pun sebenarnya sebab tu ada orang-orang yang susah dia cukup bahagia sebab cukup balik isteri dimasakkan dia dengan sepenuh hati isteri dia pula pandai memasak Suami dia pula yang tahu menjaga perasaan dia. Walaupun hidup serba kekurangan. Tapi kebahagiaan itu genuine. Nah, berapa ramai orang yang ada segalanya tapi tak boleh hidup tanpa prozak. Kan? Tak boleh hidup tanpa kalau tak jumpa sekretaris. Benda ini dah berlaku ribuan tahun manusia mengalami benda yang sama tapi we still do not learn from it. We still do not learn from this. We do not need much to be happy. Kita tak perlu banyak untuk bahagia sebenarnya sahabat-sahabat kenapa kebahagiaan membesarkan anak tu dia sangat memuaskan hati kita eh? anak yang soleh contoh kan eh? saya boleh faham ibu ayah yang sangat bahagia bila anak-anak dia jadi orang soleh dan saya rasa kebahagiaan itu jauh lebih besar daripada kebahagiaan orang yang dah bina syarikat besar-besar Okey, itu pun ada sumbangan saya tak menafikan benda tu saya contohkan baru-baru ni kat KS pasal Tondaim kan amin uh, I mean, jasa besar jasa besar kepada masyarakat semoga Allah ganjari Ya, semoga Allah ampunkan dosa-dosa beliau. Allah ganjari kebaikan yang beliau. Buat. Tapi saya rasa ibu ayah yang dapat melahirkan anak-anak yang soleh dan soleha ni, kepuasan dia lain. Kepuasan dia lain. Sebab apa? Sebab melahir mana ada benda lebih mulia daripada manusia kan? Awak boleh bina piramid dan awak boleh berbangga dengan piramid tu. Tapi piramid adalah piramid. Tapi bila awak bina manusia, awak bina manusia. Antara makhluk termulia, Tuhan. So when you build a human being that is good, nothing beats it. So bila orang tanya kan, Ustaz kata Madinah tu adalah tamadun terhebat. Tak ada bangunan tinggi-tinggi pun. Tak ada teknologi pun yang Nabi buat. Saya cakap, you kalau letak Sayyid Abu Bakar kat sebelah Petronas Twin Tower tu, orang yang buta, dia tak akan nampak Sayyid Abu Bakar kat tepi. Tapi orang yang celik mata hati dia, dia akan nampak Sayyid Abu Bakar ni berjuta kali lebih mulia daripada mana-mana teknologi yang manusia boleh hasilkan. Itulah produk Nabi Muhammad SAW. That is the production of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And he produces a great human being. Dan itu adalah itu adalah factory yang paling susah dan paling mahal. The factory of the prophets is to produce saints. Factory para nabi ini menghasilkan wali-wali. We need saints of Allah Subhanahu wa taala. Menghasilkan orang soleh. Baru dah boleh hasil teknologi yang soleh. Kalau orang toleh yang buat teknologi, dia jadi teknologi toleh. Dalam bahasa Arab soleh tu lawannya toleh. ต่อ ni so ni to opposite orang yang tak soleh teknologi juga tidak soleh orang soleh menghasilkan insya-Allah teknologi yang yang soleh jadi bagi siapa yang tak nak kawin tak nak apa entahlah saya tengok trend ni macam dah banyak pula kan uh, dengar ada di social media ni bukan main benda-benda seperti ini timbul jadi terbaca posting pasal apa uh, orang buat banding-banding suami kan uh, yalah, bila ada social media ni orang dah boleh banding lelaki dah boleh banding isteri dengan orang lain isteri pun dah boleh banding suami dia dengan orang lain. Right? That's why sometimes comparison is very, very dangerous. Kadang-kadang hmm. pengetahuan terhad tu lebih baik. When you know too much, you will start comparing with so many things. Hmm. Posting tu pasal apa? Dia post uh, bestnya suami dia berikan di kereta <laughs> sebagai hadiah. Kan best kalau isteri awak tak tahu benda tu. <laughs> Bila dia dah tahu, sebahagian mereka, sebahagian wanita akan mulalah compare-compare kan. Suami aku ni birthday aku bawa makan kat restoran je. Dan dah start compare kan. Sebab manusia adalah manusia. Lelaki pun sama juga. Tengok wanita yang Masya Allah, Masya Allah kan. <laughs> dia mulalah compare. Salah dia lah pergi tengok. Yang <laughs> salah wanita-wanita tu pergi memperagakan diri mereka. Hmm, Masya Allah kan. Komen pun Masya Allah, Masya Allah kan. <laughs> Tapi tengok kan. <laughs> Kita dah izinkan diri kita untuk compare. Dan bila dah start comparing, mulalah nikmat depan mata kita ni hilang. Kemuliaan dia. Kan? Dangerous comparison ni. So bagi yang tak nak kahwin apa semua, tak nak ada anak apa semua tu, saya minta muhasabahlah. Periksa balik. Periksa balik. Sebab awak telah mengharamkan diri awak daripada satu kebahagiaan yang cukup besar. Hmm. Dengarlah, saya orang berkeluarga. Saya tahu Masalah masalah, masalah memang ada. Tapi kebahagiaan tu tidak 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 terbanding kita kata. Ha. Awak tengok anak-anak awak besar, awak tengok fitrah mereka timbul, awak tengok roh yang berada dalam diri mereka, kemuliaan manusia. It's beautiful. Sedih kalau kita izinkan masyarakat kita haramkan diri mereka benda-benda ni. Kesusahan yang datang tu pun adalah tak apa, awak berniat untuk berkahwin. Lepas tu kalau apa jadi dengan rumah tangga awak, tak ada masalah. Kalau awak dah cuba selamatkan tak dapat selamat, khalas bismillah teruskan, tak rugi. Dia bukan Allah kata, "Ha, hang dah kahwin, hang cerai, semua kebaikan berlaku dengan nikah tu kosong jadi. Mana ada macam tu?" Atau seorang ayah yang membesarkan anak, apa anak tu pilih jalan yang tak baik. Adakah Allah menghapuskan semua kebaikan ayah dia? Tak. Tu saya kata tadi, people want insurance. Dalam benda ni pun people want insurance. Unless you can ensure me that I will be happy in this marriage and I will get married. Who can do that? Semua benda nak insurance risk management yang melampau. Face it, life is full of risk. You take the necessary precaution, but don't go over the board. And when it happens, it happens. Face it. Khalas, Bismillah. Ya Allah, I accept this from you. I will improve myself. I will try my best to not do this again. But I accept this sickness. I accept this problem. I accept this crack. I accept this mistake. Hmm. Betul tak, sahabat-sahabat? Akhirnya nak balik kepada nak insure everything. They want to insure everything. Alah, ustaz, orang kahwin pun hari ini tak happy. So, what are you expecting? You expecting saya nak kahwin, saya tak nak, ada masalah. Kalau orang dulu dia kahwin, kita bina keluarga sama-sama. Betul tak? Saya terima kelemahan awak, awak terima kelemahan saya. Dan saya tak akan tengoklah kepada lelaki lain lepas tu Atau kepada perempuan lain, supaya saya buat perbandingan. Inilah suami aku, inilah suami aku, aku hadap dia sampai aku mati. Dan inilah isteri aku, aku hadap dia sampai aku mati. Dengan segala kekurangan dia. Orang sekarang akan cakap apa? Bodoh. Hang izinkan diri hang diperlakukan begitu. Tak, perspektif orang lain. Perspektif orang adalah, Ustaz, saya sabar dengan perangai suami saya. Bukankah saya dapat pahala, Ustaz? Ada je kes suami kaki pukul, kaki botol. Isteri tak nak minta cerai. Orang hari ni akan kata, bodoh. Tak ada kata, kalau saya bercerai dengan dia, siapa nak siapkan makan pakai dia? Siapa nak ingatkan dia bahasa solat? Look at their perspective. Isn't this more honorable? Then some people, oh, saya kena jaga happiness saya sendiri. I need to know to be happy. I have the right to be happy. Yes, I do not say that you do not have the right to be happy. But there are higher things in life than your own happiness. Betul tak? Ada banyak benda lebih besar daripada kebahagiaan pribadi kita sendiri. Tapi hari ini kita dicanangkan, oh, find your happiness. Find your own path. Dangerous, these kind of statements. Sebab tu Allah kata, As-sabikun, as-sabikun, ula ikal mukarrabun. Sebab Allah sebut apa? Thullatu minal awalina wa minal akhirin. Lebih banyak orang-orang macam tu pada generasi sebelum berbanding generasi kemudian. Because there is a big difference. Yang kita kena acknowledge is big difference. There is a big switch of attitude and all of this. Tapi bukanlah saya kata stay with your abusive husband. Dalam Islam kita diizinkan untuk berpisah dan sebagainya. Ataupun with your abusive wife. Kan? <laughs> Tapi kalau you boleh tanggung, you boleh tahan dan you fikirkan anak-anak ataupun you fikirkan suami you sendiri yang maybe abusive tu. Atau you fikirkan isteri you sendiri yang maybe abusive tu. Ni kalau aku ceraikan dia ni, ke mana dia akan pergi? Kehidupan dia akan lebih teruk daripada sekarang. Tak apa, aku akan tahan dengan dia. Isn't that more honorable? Honorable. So we do not know what these people are actually swallowing in their lives. Kalaulah semua orang-orang hebat dulu boleh bukukan kisah kehidupan kekeluargaan mereka pasti kita akan dengar kisah-kisah yang luar biasa. Tengok Asia, kan, dengan Fir'aun kan. Hmm. I do not claim to know all the details. Why she stayed with Fir'aun. Maybe she have hopes for him. Maybe she trying her best to make da'wah to him. right? Atau mungkin Fir'aun tak bagi dia tinggalkan. Tapi nama dia dalam Quran, Imra'atul Fir'aun. Isteri Fir'aun. Kan? So, he, she still the legal wife of Fir'aun. Kita tak dengar lah kisah dia minta cerai ke atau Fir'aun ceraikan dia ke. That's an interesting thing to, to study. Kan? Hmm. Hari ni senang-senang je bercerai. Kan? Ya? Cerai senang. Statistik baru-baru ni keluarkan kat Selangor. One, apa, one to three marriages akan dissolve. Ini, membah, ini membimbangkan lah. Membimbangkan. This is very worrying. Dia membimbangkan kita semua. Adakah kita dah tak boleh nak faham perempuan dan perempuan, perempuan sudah tidak boleh faham lelaki? Apa yang telah menjadikan kita begini? What caused us to be like this? When men actually love women, right? And women actually love men. What happened to us until we cannot stand each other? Something must have happened. Sesuatu mesti berlaku dalam tamadun yang merosakkan benda-benda ni. Saya harap perbincangan di Malaysia ni bila dah keluar statistik tu bukan sahaja tentang macam mana nak halang perceraian berlaku. But the bigger scheme of about feminism, women right, women right, men's right, the philosophy of gender harmony. Ini semua kita kena bincangkan balik sebenarnya. We have to start talking about this in the open. Hmm.